Memang seumur hidup ke macam mana slang ni? Kalau cakap macam ni memang seumur hidup lah kan. Even dari sekolah, dari lahir dan... Dari lahir tak boleh cakap kak? Oh tak, tak. Nangis. Daripada... Wax. Comments and DMs, tanya COCO. Itu macam COCO, fake. Of course lah fake. So, saya tak boleh cakap. COCO kena ajar kita orang cakap macam mana nak cakap macam you. Selalu letak S dekat semua perkataan you. You have to be confident when you deliver it. Global warming. It's getting worse by the day. Okay. Cakap balik semua. You susah nak sebut R lah. Yes. Kita kena bagi perkataan dekat dia sekejap. Cuba sebut rambutan. Rambutan. Roller coaster. Roller coaster. Okay, kerbau. Kerbau. Kerbau.